Okey, mi daging eh. Selambak daging. Mahal ke murah ke daging tetap banyak. Ini kita buat satu portion je. Daging ni dia basah sikit. Dia pedas. Ha, dia pedas. Mi ni nampak sikit. Bila sebelum masak, lepas masak dia akan jadi banyak. Ha, tu tak tahu magic dia macam mana. Ha, nampak sikit kan? Tapi bila kita nak bungkus jadi banyak. Apa order? Nak buat lah bagi. Yang daging dia basah sikit. Dia merah lebih. Jadi kena. Ha, bila buat satu tu nampaklah dia punya kerak tu kan. Pasal tu kena pakai kuali ni, kuali lain tak boleh. Tak jadi. Dia jadi tapi dia tangkap tekak. Kuali lain tangkap tekak, kuali ni dia tak tangkap tekak. Nah, itu baru style mi goreng. Mamak ni kalau masak dia bising.